Dirakam dari salah satu kedai kopi dari berbelas di sepanjang Jalan Wangsa Delima Wangsa Maju, yang semuanya jual benda yang lebih kurang sama, yang semuanya hidangkan makanan di atas kerusi camping yang beli dekat Decathlon. Anda sedang menonton Sembang KS. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nampaknya masih hidup lagi rancangan kita ni. Alhamdulillah. Kalau anda sedang menonton episod ini, maknanya perjumpaan saya dengan Encik Khairi Jamaluddin berkaitan isu saya menari sotong rave ala-ala Ucuk Boy Dancer tidak menamatkan kerjaya pendek saya sebagai seorang juruacara dalam rancangan ini. Dan sebut tentang kerjaya, mungkin anda tertanya-tanya, apa sebenarnya matlamat saya di Sembang KS ini? Ataupun sebenarnya anda tak peduli pun, tapi tak apalah, saya cerita juga. Adakah Sembang KS ni merupakan satu bentuk propaganda politik yang terselindung? Atau sebenarnya hasrat saya untuk menjadi seorang pelawak yang terkenal? Atau adakah ini merupakan satu platform untuk menaikkan nama saya untuk bertanding dalam pilihan raya kelak? Saya nak berkongsi di sinilah supaya tak ada salah faham. Percaya atau tidak tu terpulanglah. Yang mana anda semua tahu saya ada jawatan politik. Sebenarnya saya agak ralat untuk memegang jawatan inilah. Tak agak-agak sebab kita bila dalam dunia politik ni, terutama kalau dari parti pembangkang, banyak dugaan dan cabaran yang akan datang. Cuma saya anggap ini sesuatu yang sementara, ia datang dan pergi, dan bagi saya ini tanggungjawab sementara bagi menjaga amanah buat masa terdekat supaya ianya tidak terkubur, dan akan tiba masanya, saya harap tak lama, jawatan ini akan diserahkan semula kepada pemimpin yang asal atau kepada bakal pemimpin masa depan. Terus terang saya cakap, saya tak ada hasrat nak jadi yang berhormat. Cita-cita tu dah lama saya letak tepi. Tak adanya mimpi di siang hari nak jadi menteri, ada orang tukar angkat beg untuk saya. Saya dah pernah ada dalam dunia tu, tapi bukan sebagai menteri lah. Saya lah yang tukar angkat beg tu lah kan. Sembang KS ni pun kebetulan rezeki datang. Saya mohon untuk buat, Encik K dan Encik S setuju. Mereka bagi peluang ni yang saya kira amat-amat berharga dan bertuah. Jadi kita tengoklah berapa jauh kita boleh pergi, berapa episod yang kita boleh lepas. Saya anggap setiap episod yang kita buat tu adalah episod terakhir. Dan kalau ada episod tu, saya anggap ianya satu rezeki. Tapi kalau tanya saya lah, apa cita-cita kita untuk rancangan ni? Untuk jangka masa terdekat, sebenarnya kita nak cuba dapatkan tajaan lah. Tak kisahlah kicap ke, ubat gegat ke atau bedak sejuk. Shampoo memang tak lepas lah saya ni. Sebab selama 6 episod ni kita dah tulis ni, penulis-penulis saya tak ada gaji. Upah mereka hanyalah makan Hainanese chicken chop dekat kopitiam hujung studio kami ni, dan keseronokan kami tengok anda semua gelak. Mula-mula tu penulis-penulis saya ni ingat kalau kerja dengan Sembang KS ni dapatlah naikkan sahab mereka untuk mencari bakal jodoh. Namun harapan mereka untuk mencari jodoh tu tenggelam apabila rata-rata penonton rancangan ni rupanya adalah lelaki. Tapi kalau ada rezeki Sembang KS ni meletup, kalau ada rezeki lah, saya nak ikut jejak langkah bos untuk jadi seorang DJ. Sebab saya rasa lah kan, saya nak ada suara DJ. Tapi bukanlah macam Hot FM, DJ radio lama lah, macam DJ radio retro atau DJ klasik. Macam klasik nasional, segalanya di sini menggamit memori klasik nasional. Nampak. Tak pun DJ cinta malam-malam buta lah dekat stesen radio yang kita dengar. Selalunya macam, hai, apa khabar pendengar sekalian? Anda sedang bersama dengan saya, Abang Z, menemani anda di malam yang sepi ni. Malam ni kita mulakan dengan satu pesanan WhatsApp yang datang dari Muhammad Atif Wagio dari Felda Keratung 3 yang tujukan lagu kepada Siti Halimatun Kulub dari stesen minyak Shell, Jalan Pinang 2 dengan pesanan, Mama, bersabarlah dengan dugaan kita dalam percintaan. Sememangnya kebahagiaan itu bakal kita kecapi tak lama lagi. Mamalah satu-satunya bunga cinta dalam taman hati Astakona Papa ini. Saya cinta dan rindu awak. Cinta saya menjangkau seluruh bandar Tasik Selatan. Ya, itu dia tuan-tuan dan puan-puan. Kita kasih anugerah kuasa cinta ganda 88. Baik, sudahlah tu Zaidil. Sebelum kau jadi DJ radio Tamil pula, baik kita teruskan dengan segmen rangkuman berita minggu lepas. Baik, kita mulakan dengan Rain Rave Kuala Lumpur yang masih hangat di mulut para netizen, termasuk saya lah. Sehingga kugiran dolar sendiri ada mengeluarkan video meme mereka di mana DJ Soda memainkan peranan sebagai seorang menteri pemancuran air. Kita tonton video ni.
Dan sekali imbas, DJ Soda memang ada iras-iras dengan menteri kita. Kalau tengok telinga kanan dia lah, memang sama dengan YB. Tapi apa pun kutukan dan cercaan, muncul satu potongan berita positif berkaitan isu ini yang bertajuk Rain Rave Kuala Lumpur tarik 180,000 pengunjung yang menjana lebih 200 juta ringgit. Kenyataan ini datangnya dari Mint Leong, Presiden Malaysian Inbound Tourism atau MITA. Dalam kenyataannya juga disebut jika bentuk ekonomi dipacu trafik ini dapat ditukar kepada hasil nyata dalam jangka masa singkat, impaknya terhadap penjenamaan negara, visibility antarabangsa dan potensi penukaran pelancong masa depan tidak boleh dipandang ringan, kata Presiden MITA ini. Mendengarkan perkara ini, ingin saya meminjam kata-kata keramat Tuan Hussein Lempoyang, seorang saudagar unta dari Cairo. 200 juta ringgit? Wow! Jual orang lebih untung dari jual onta. Kalau benarlah apa yang Mint Leong sebutkan, tahniah saya ucapkan kepada Motek atas kejayaan cemerlang ini. Cumanya ada beberapa pihak yang sangsi tang mana dia kira 200 juta tu. Dia interview orang hotel ke? Dia semak seluruh sistem jualan POS seluruh kedai dekat pavilion juga ke? Sebab kalau kita nak ikutkan konteks, 200 juta ringgit dan 180,000 pengunjung ni data daripada festival rave terbesar di dunia iaitu Tomorrowland yang dianjurkan di Belgium yang berdurasi selama 2 minggu. Tomorrowland ni mencatat jumlah pendapatan sebanyak 129 juta euro. Dan kalau kita tukar kepada ringgit, jumlah duit yang dia dapat ialah 595 juta ringgit. Tambah tolak lah ikut apa kita punya exchange rate. Itu untuk 2 minggu ya. Manakala Rain Rave Festival KL ni yang baru 3 hari dah dapat 200 juta, maknanya sehari dekat Rain Rave dapat jana lebih kurang 66 juta ringgit. Kalau kita kalikan untuk 2 minggu, kutipan boleh cecah 930 juta lebih. Kalah Tomorrowland, bye. Jumlah pengunjung Tomorrowland pun 400,000 je. Itu untuk 2 minggu. Kita 180,000 dalam 3 hari. Power tak power? Apa barang Tomorrowland? Ini boleh land, okay? Dengan dolar dan beberapa pam air je, kita boleh tapau rave terbesar di dunia. Mengikut apa kata Presiden MITA ni lah. Sebab itulah tuan-tuan, penting kita belajar ilmu hisap. Itulah dulu masa kelas matematik tambahan, korang ponting sekolah, isap rokok dan longkang. Kan dah tak erti kira. Sekarang tengok semua pengkritik malu dengan angka-angka pencapaian yang maha hebat ini yang datang dari Mint Leong, Presiden Malaysian Inbound Tourism Association. Nampaknya kali ini dalam banyak-banyak formula ini amat berkesan. Tahniah sekali lagi saya ucapkan. Kalau Ucuk Kelang tahu benda ni, mesti dia bangga dengan pencapaian dunia raver Malaysia. Terbaik bosku dari terbaik dancer. Baik, dari dunia raver kita berpindah pula ke dunia politik, dunia yang penuh dengan konspirasi dan gerak strategi. Kalau dekat sembang kedai kopi, politik ini ibarat satu permainan catur yang kompleks. Teringat saya dulu zaman-zaman sembang politik bahagian yang ayat selalu saya dengar lah. Kau tak tahu Dil, ini memang game dia. Dia ada game dia tau. Yang datang dari pakar dan penganalisis politik yang rata-rata terdiri dari lelaki yang mempunyai banyak masa dan tak banyak kerja. Bini dia pergi kerja, dia boleh buat TikTok live bergaduh dengan tak siapa-siapa pukul 11 pagi hari Selasa. Sebagaimana kita telah laporkan sebelum ini, dunia politik perpaduan madani kecoh seketika apabila 14 adun BN dari Negeri Sembilan menarik balik sokongan ke atas MB Negeri Sembilan dari Pakatan Harapan iaitu Datuk Seri Aminuddin Harun. Dilaporkan juga melalui kenyataan pengerusi perhubungan UMNO Negeri Sembilan bahawa mereka bersedia untuk menjadi pembangkang atas dasar prinsip mempertahankan institusi adat dan perlembagaan serta undang-undang tubuh kerajaan negeri. Namun tempoh UMNO menjadi pembangkang di atas dasar prinsip dan pendirian hanya bertahan selama seminggu lebih sahaja apabila pada 5 Mei, Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dilaporkan berkata UMNO Negeri Sembilan tiada niat jadi pembangkang di negeri berkenaan. Ini pula diikuti dengan kenyataan dari Setiausaha Badan Perhubungan UMNO Negeri Sembilan juga, Datuk Mustafa Nagor. UMNO Negeri Sembilan menegaskan komitmen untuk menyokong kerajaan perpaduan di negeri itu meskipun mengakui hilang kepercayaan terhadap kepimpinan Menteri Besar. Dia tiada niatnya tapi dah terbuat. Macam dia dah niat puasa, sekali dia terbuka puasa masa Bang Zohor. Kira macam ada terkilaf sedikit lah macam tu.
Jadi buat masa ni status quo kepada keadaan politik di Negeri Sembilan, nampaknya kerajaan perpaduan masih bertahan dan kedudukan Menteri Besar tetaplah kekal dan kemungkinan besar peruntukan kawasan akan diteruskanlah kepada adun-adun yang tak jadi nak bantah tu. Cuma kita belum pasti apakah kedudukan pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Sembilan dan isu kekosongan jawatan Exco di kerajaan negeri. Adakah UMNO akan terus berpegang pada prinsip mereka dan secara simbolik tidak akan mengisi kekosongan jawatan Exco kanan, atau adakah ianya akan diganti dengan adun UMNO yang lain? Jadi janganlah kita terlalu cepat menghukum mereka yang berpatah balik dan ubah hasrat untuk menjadi pembangkang tak sampai sebulan ni. Peruntukan kawasan tu amatlah penting untuk mereka. Bukan semua orang ada daya nak jadi macam Syed Saddiq, panjat gunung, kepala botak nak kumpul duit. Tengok saya sendiri. Botak challenge dah dekat 2 tahun, apa kutip duit minta tak? Apa-apa pun, adakah perpaduan ini akan kekal berpanjangan dan diterjemahkan ke dalam pilihan raya kelak? Itu kita tunggu dan lihat. Lagi satu berita yang saya ingin kongsi secara ringkas ialah kekecohan yang berlaku berkaitan pendirian dasar Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri berkaitan dasar kenderaan elektrik atau MITI dan dasar berkaitan EV. Ramai yang menyatakan ketidakpuashatian terhadap dasar terbaru MITI yang dikatakan direka bentuk seolah-olah untuk menekan jenama EV tertentu demi melindungi kelebihan kepada pembuat kenderaan EV yang terpilih. Dikatakan bukan saja dasar EV baru dari MITI ini akan membuatkan kereta elektrik lebih mahal secara umumnya, ada yang mempersoalkan adakah ini akan memberi kesan kepada reputasi negara khususnya di kalangan pelabur. Ada juga yang mempersoalkan logik di antara syarat-syarat yang dikenakan kepada jenama pembuat kereta EV tertentu. Saya tidak berhasrat untuk cerita panjang mengenai perkara ini dalam episod ini dan mungkin kita akan cuba rungkaikan dalam episod-episod akan datang. Kalau para penonton berminat, bolehlah anda tonton 2 video ini. Satu dari Paul Tan dan lagi satu daripada TikTok Bobo Borak Motor. Kita akan letakkan pautan kepada video-video ini dalam ruangan komen di bawah. Bukan, di ruangan video di bawah. Dari sudut pihak MITI, kita mungkin boleh terimalah. Mungkin inilah sebahagian dari inisiatif untuk melindungi jenama kereta tempatan macam Proton dan Pro 2. Dan mungkin ini juga cara untuk mereka menggalakkan pengilang untuk membuka kilang di Malaysia. Hasrat ini saya tak nafikan. Cumanya cara ianya dilaksanakan menimbulkan lebih kekeliruan. Dan juga kita kena dapat penjelasan, adakah kaedah ini masih lagi berkesan atau relevan setelah berpuluh tahun kita ambil pendekatan ini, iaitu untuk melindungi dan beri keistimewaan kepada jenama-jenama tertentu. Bagi saya, MITI perlu rungkaikan beberapa persoalan asas berkaitan dasar terbaru mereka ini. Adakah berbaloi untuk pengguna Malaysia menanggung dasar ini lagi untuk melindungi jenama kereta tempatan yang akhirnya adalah model rebatch atau model kereta EV yang ditukar logo sahaja? Berapa sangat melibatkan aplikasi kejuruteraan Malaysia? Rebatch model ni pun datang daripada China. Soalan kedua, kalau ada pun kenderaan EV buatan Malaysia sepenuhnya, bila tu? Nombor 3, kalau kita bagi monopoli terpilih kepada jenama ini dan jenama itu, apakah insentif untuk pembuat kereta ini untuk turunkan harga kereta mereka kalau mereka tiada pesaing? Untuk buat EV lebih mampu milik kepada seluruh rakyat Malaysia. Sebab kita tahu EV ni sebenarnya tak mahal. Dan nombor 4, adakah wajar untuk kita sukarkan proses peralihan kepada EV pada waktu minyak dunia naik dan kerajaan mula bercakap untuk memotong belanjawan hospital dan universiti untuk tampung subsidi minyak? Kita baru je dengar mungkin akan dikurangkan lagi subsidi minyak daripada 200 liter ke 150 liter. Jadi kenapa nak mahalkan lagi EV secara umumnya? Saya secara umum sokong dasar yang pro kepada teknologi Malaysia, buatan jurutera tempatan. Cumanya kenalah ada penjelasan dan perancangan yang jelas. Kerana kalau tidak diterangkan dengan baik, persepsinya sekarang ialah dasar ini dibuat untuk melindungi segolongan kecil pelabur tertentu sahaja. Dan kita semua rakyat Malaysia kena tanggung untuk menjaga keistimewaan mereka ini. Kitalah yang kena bayar. Bercakap mengenai tanggungan, pada Ahad lepas kita baru saja meraihkan golongan ibu dan mak-mak bersempena Hari Ibu Sedunia yang diraihkan pada 10 Mei setiap tahun. 4 Mei ialah Hari Star Wars Sedunia. May the 4th be with you. Hari bapak-bapak lah, tapi 10 Mei ni ialah Hari Ibu. Jadi walaupun sedikit terlambat, Sembang KS ingin mengucapkan selamat Hari Ibu kepada penonton kami yang merupakan seorang ibu, nenek, opah ataupun mereka yang memegang tanggungjawab atau peranan seorang ibu atau mak. Secara biologi, definisi seorang ibu itu adalah wanita yang mempunyai zuriat atau anak. Tetapi lebih dari itu, kalau ditanya makna seorang ibu,
Ianya adalah wanita-wanita yang memikul tanggungjawab untuk menjaga, membimbing dan berperanan sebagai penjaga kepada mereka yang mempunyai pertalian darah ataupun tidak. Ibu itu adalah jantung kepada keluarga. Sebab tu P. Ramlee ada menyebut, ibu adalah ratu hatiku. Begitu tinggi nilainya dan pangkat seorang ibu itu. Kalau kita orang Islam di Malaysia ni, bila kita meninggal, dalam talqin yang dibaca itu, kita akan diseru dengan nama ibu kita. Bukan berbentkan nama bapa, tapi berbentikan nama ibu. Perasan atau tidak, nama ibu tu juga sering diseru oleh anak-anak, terutama bila mereka menghadapi kesukaran. Bila dia terjatuh, dia sebut, aduh mak. Bila dia terlupa, dia sebut, alamak. Bila dia terkejut, dia sebut, mak oi. Bila masa pula dia seru bapak, bila dia marah. Kau ingat ni jalan bapak kau ke? Ataupun bila dia kata, ni kepala bapak engkau, ni kepala bapak aku. Macam tu. Bapak-bapak bila marah je. Memang banyak cabaran menjadi seorang ibu sekarang. Dari pening anak tahun depan tiba-tiba nak jadi darjah 1 6 tahun, nak pilih sekolah mana, ataupun lagi pening bila anak kita baru bagi tahu yang besok sekolah dia nak kena bawa kad Manila dan bahan-bahan seni, dan dia bagi tahu kita tu 9:30 malam hari Ahad. Kena banyak bersabar ya puan, budak-budak memang macam tu. Kalau Mr. DIY dah tutup, KK Mart mungkin ada. Namun antara tekanan dan cabaran utama menjadi ibu pada hari ini ialah kos tanggungan yang semakin hari semakin meningkat, khususnya dengan ketidaktentuan harga bahan bakar sekarang. Benar, walaupun rata-rata kita di Malaysia bersyukur kerana kita dilindungi sebahagian melalui subsidi minyak, subsidi gas masakan dan tarif elektrik, sebenarnya kita banyak subsidi, kita je lupa. Ada beberapa peningkatan kos yang sedar atau tidak memberi kesan kepada kos sara hidup harian. Seringkali bila orang sebut tentang kos sara hidup, yang mereka sebut ialah barangan dapur dan makanan. Harga ikan, harga ayam, harga bahan rumah. Sebab itu bila disebut tentang isu ini, datanglah musimnya, banyaklah gambar-gambar penguatkuasa dan menteri yang datang melawat pasar raya dengan pasar basah. Bukanlah saya hendak menidakkan atau mengambil ringan tentang tindakan kerajaan dalam isu barangan runcit. Tidak, jangan salah faham. Itu tidak dinafikan. Cuma saya harap kita tidak terlepas pandang kos-kos lain yang sebenarnya memberi kesan besar yang lebih daripada makanan dan barang dapur. Misalnya kos penjagaan anak-anak macam taska, tadika, pengasuh. Zaman ni mak-mak semua kerja. Kos perubatan misalnya. Takkan tiap-tiap kali anak sakit kita nak ke klinik kerajaan. Tak pula klinik kerajaan tutup pukul 5 petang. Dia demam tak ikut waktu pejabat. Dan kalau dia demam hari Sabtu, takkan kita nak tunggu hari Isnin. Kena pula Isnin cuti umum. Takkan kita nak tunggu 3 hari bekerja baru kita bawa anak je ke klinik. Itulah dia. Kos alat ganti kereta misalnya. Tiap-tiap bulan cukuplah gaji nak tampung kehidupan. Tiba-tiba gearbox nak kena servis, kereta rosak kat tengah jalan, kompresor penghawa dingin nak kena tukar. Itu yang tiba-tiba hutang bayar bulan-bulan dekat bengkel ataupun swipe credit card. Ini belum sampai waktu nak perbaharui cukai jalan misalnya, ataupun nak bayar insurans, nak start sekolah, benda-benda macam tu. Jangan kita lupa dalam mengira kos sara hidup atau kos tanggungan, khususnya kepada pembuat dasar, jangan terlalu tengok pada harga barangan runcit semata-mata. Kita juga kena tengok kos perkhidmatan dan perbelanjaan luar jangka. Banyak tanggungan yang perlu diambil kira khususnya bagi penduduk kawasan bandar di mana tekanan ke atas institusi kerajaan seperti hospital, klinik dan taska membuatkan ramai terpaksa mengambil atau menggunakan alternatif swasta, terutama untuk ibu-ibu yang memikul amanah tanggungan seorang diri. Bagi membantu kita untuk menerangkan lagi secara lebih lanjut bagaimana keadaan ekonomi sekarang menawarkan cabaran khusus kepada seorang ibu yang menjadi satu-satunya sumber tanggungan, kita ada menjemput seorang tetamu yang mungkin boleh memberi sedikit pencerahan tentang isu ini. Assalamualaikum Puan Farhana Bibi Hashim. Selamat datang ke Sembang KS. Waalaikumsalam. Thank you for having me here. By the way, tak payahlah panggil puan, tak ada suami. Oh, maafkan saya. Cik Farhana Bibi ya? Yes. Panggil Bi pun okey? Oh, panggil Bi ya? Ya. Okey, apa khabar Bi? Baik, you? Alamak, mati muda kalau panggil Bi ni. Baiklah, saya panggil Cik Bi boleh? Bukan nak Datuk Vida. Alah, boleh lah. Tak apalah, kita Cik Bi. Okey, baiklah Cik Bi. Nampaknya kita sebut tentang tanggungan dan saya difahamkan Cik Bi ni merupakan satu-satunya yang menjaga tanggungan lah, tak bersuami ya, betul? Ya, betul Cik Zaidil. Macam inilah nasib saya kan, seorang ibu yang punya anak yang orang ramai sangsi dengan status saya because tak bersuami. Masyarakat pun selalu panas serong. Tapi you know what? Ini jalan yang saya pilih and saya tak peduli apa orang kata. Jadi Cik B ni punya berapa tanggungan? 1, 2, 3? Setakat ni satu je lah. You know, bukannya tak suka banyak-banyak ni tapi tak larat nak bela. You know?
memang seronok. Tapi umur macam ni dah tak larat dah, Cik Zaidil. tak larat Ya. Jadi tekanan yang tak larat daripada kos tanggungan ya banding dulu dengan sekarang. Ya, betul. Mula-mula tu okey lah kan, tak terasa sangat. Tapi sejak semenjak ni, kos barang naik banyak. Jadi, I terasa lah, costing ni semua dah lari kan, tersasar. Jadi Cik B sekarang ni kos tanggungan makin mahal lah ya? Ya, Cik Zaidil. Because, kita nak terbaik tau. As a mami, kita tak nak lah bagi yang cokia-cokia ni. Dan budak-budak ni, Gen Z, they always like tengok TikTok. Like, Mami, look this place. Jom bring me here. Nak pergi sana, nak pergi sini. Kenapa? Okay, kalau kos tanggungan tinggi antara nak jimatkan kita masak kat rumah. Kenapa tak masak kat rumah je? Well, I don't cook. I tak masak je dia. I sibuk kerja. And then, dia pun suka makan kat luar. Suka being treated well. Jadi, tak adalah I pun nak halang-halang kan. Bila orang dah, kita nak splurge on them. Okay. Tadi kita sebut pasal kos masa makan luar. Macam mana pula dengan kos perubatan dengan kos penjagaan misalnya? Perubatan ni tak adalah sangat because dia muda lagi kan. Dia muda lagi. Tapi untuk I agaklah tinggi. Agak terasa kan. Jadi nak maintain dalam-dalaman ni agak expensive, but for him it's okay. Tapi bila jadi dari segi rumah sewa, dia mahal kan. Betul, yuran sekolah. Kalau dia pergi kerajaan punya mungkin tak terasa sangat lah. Okay, jadi dia pergi private school? No, dia pergi private college. Kalau kerajaan tu tak adalah terasa sangat. Dia pergi private college? Yes. Berapa umur anak you ni, Cik P? 22, 23 gitu. 22, 23? Okay, macam dia final year degree lah. Lebih kurang lah next year macam tu. Cik B kahwin muda kan, anak dah besar ni? Excuse you, I tak ada anak dengan husband I. Tak ada anak dengan husband dia? Tak ada. So, tanggungan ni anak angkat ke? Bukan. bukan. Ya, lebih kurang lah macam Dia anak angkat. lebih kurang anak angkat. Dia anak apa? Anak ikan. Anak ikan. Anak ikan. Yuki! Yes, boss. Come here. I told you to find a mother for interview, not to find a mommy. Sorry, boss. Mami like. Mami like. Ya Allah, Tuhanku. Mahal ya nak bela sekarang. Jadi kira pesanan ikut kemampuan lah ya kalau nak ada. Itulah kalau boleh kan, kalau yang baru nak cuba ni tak payahlah. Iyalah. Okay, berjagalah anak sendiri je. Tak payahlah anak ikan. Itulah dia. Maaf ya para penonton sekalian, ada sedikit kekeliruan di situ. Nampaknya produser kita ni memang sememangnya hauk. Tapi apa pun yang pasti, kita sedang menghadapi cabaran ekonomi di luar kawalan kita. Walaupun semuanya nampak seperti biasa dan normal, kesan kenaikan harga minyak selalunya akan mengambil sedikit masa untuk diterjemahkan ke dalam harga barang. Kalau peniaga kecil dan sederhana yang menjual kuih muih misalnya, dia akan tahu yang harga balang dan bekas plastik dah mula naik. Apabila kita bercakap tentang kos sara hidup, khususnya untuk menyara keluarga, diharap pembuat dasar selepas ini akan melihat penggubalan dasar secara menyeluruh yang mencakupi bukan sahaja harga barang tetapi turut melihat pada harga dan kos perkhidmatan seperti kos penjagaan, kos kesihatan dan lain-lain. Sekian, kita telah sampai ke penghujung episod kali ini. Kalau anda suka atau terhibur, kami mohon untuk tekan butang like. Kalau belum subscribe, mohon subscribe. Dan kalau ada pandangan, boleh kongsi di ruangan komen. Kerana setiap interaksi anda dengan rancangan ini akan membantu algoritma trafik kepada kami. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.